Baik, Pergerakan Wanita Parti Keadilan Rakyat PKR sedia menjadi ejen bagi membantu golongan wanita yang teraniaya untuk mendapat pertolongan. Ketuanya Haniza Talha menegaskan golongan wanita tidak perlu takut kerana di negara ini wujud undang-undang yang melindungi mereka. Kerana itu katanya Pergerakan Wanita PKR komited melaksanakan kempen hentikan keganasan terhadap wanita dalam usaha memberi kesedaran kepada wanita di seluruh negara mengenai hak mereka. Beliau berkata demikian selepas melancarkan kempen berkenaan sempena Konvensyen Wanita Keadilan Zon Selatan. Lebih 300 ahli wanita keadilan Negeri Melaka, Negeri Sembilan dan Johor menyertai konvensyen berkenaan.